kasih duit, kasih. Oi, dia bawa duit lari. Wah, kasih, wah, kasih. Kasih, kasih, kasih. Kasih sini, kasih sini. Kasih wang sini. Ha, kasih sini. Kasih sini. Wah, cari kuda anda. Wah, wah, wah. Kuda itu. Kuda. Ambil ni, ambil ni. Wah, kasih, wah, kasih. Kuda, kuda. Oh, wah. Wah, terima kasih. Terima kasih. Cuba lagi, cuba lagi. Cuba main, main, tengok. Dia letak ujung tu dah. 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 Dia letak ujung tu dah.